Lebih 512,000 permohonan geran khas prihatin GKP 2.0 diterima daripada perusahaan kecil dan sederhana PKS dan mikro sekaligus mengatasi sasaran awal sebanyak 200,000. Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zaful Tengku Abdul Aziz berkata, permohonan GKP 2.0 yang diterima oleh lembaga hasil dalam negeri LHDN telah dibuka dari 1 hingga 31 Oktober lalu. Setiap permohonan diteliti secara semak silang atau disahkan oleh data agensi ditetapkan kerajaan termasuk di peringkat pihak berkuasa tempatan PBT bagi memastikan hanya PKS mikro yang benar-benar layak mendapat bantuan tersebut demi kelangsungan perniagaan masing-masing. Bagi memastikan PKS mikro yang benar-benar layak menerima bantuan ini demi kelangsungan perniagaan mereka, setiap permohonan akan disemak silang atau verifikasi dengan data agensi yang ditetapkan kerajaan termasuk di peringkat pihak berkuasa tempatan. Berdasarkan jangkaan awal, bilangan yang akan diluluskan jauh melebihi daripada sasaran awal yang ditetapkan iaitu 200,000 PKS mikro. Tengku Datuk Seri Zafrul turut menjelaskan sebab permohonan tidak diluluskan. Antaranya PKS mikro terbabit tidak memenuhi syarat seperti tiada lesen PBT dan tidak berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM.